What the, what's up gang Malaysia Indonesia Singapura Brunei Assalamualaikum guys boy Kimisco Coverto and welcome back to my channel yang semestinya hanya akan mengupas berkenaan dengan One Piece. Alright guys, dalam video kita pada kali ini aku nak ajak korang semua berdiskusi tentang perkara yang menarik gila bagi aku yang kita dapat lihat pada cover page chapter yang ke-1058 yang mana cover page pada kali ini merupakan sambungan bagi kisah Germa Double Six and Emotionless Excursion volume yang ke-17 yang bertajuk Take me with you Get me out of here Yang menunjukkan kepada kita semua Say the clown Yang sedang menggunakan gasnya Untuk menghasilkan smoke screen Bagi melindungi dirinya dan Jerma Double Six Daripada serangan katakuri dan overt Sambil merayu agar Ichiji Membawa Say lari bersama mereka So guys Kenapa aku nak ketengahkan benda ni Dekat korang semua pada kali ni Adalah kerana Sebelum ni kita dapat tengok Bahawa cerita-cerita cover story Yang dihasilkan oleh Oda ni Sememangnya akan digunakan Dalam main storyline manga Contohnya sebelum ni Dalam cover page story Yang bertajuk Ace Great Blackbeard Search Kita dapat tengok macam mana Ace boleh mendapat informasi tentang Blackbeard Yang sememangnya relate dengan manga Kemudian dalam cover story Solo Journey of Jimbei Night of the Sea Kita dapat tengok perjalanan Jimbei Selepas Whole Cake Island Arc Dan kemudiannya watak Jimbei telah dihadirkan dalam Arc Wano Bagi membantu Mugiwara Pirates dalam Raid on Onikashima Seterusnya kita dapat tengok Oda juga telah mengaitkan kisah cover story Tales of the Self-Proclaimed Straw Hat Grand Fleet Volume 10 Bartolomeo Arc Yang ditunjukkan pada cover page chapter ke-875 which is Oda menceritakan tentang Bartolomeo yang sedang membakar bendera Red Hat Pirate dan dalam chapter yang ke-1054 yang lepas Shanks setelah pun membangkitkan tentang hal tersebut yang paling latest pula adalah cover story yang bertajuk Karibu Skehihi in the New World yang menceritakan apa yang telah berlaku kepada Karibu selepas Fishman Island Arc dan akhirnya Oda telah menggunakan watak Karibu ini juga dalam Arc Wano dan yang paling menariknya pula adalah kalau korang perasan setiap watak yang yang ada cover story mereka yang tersendiri ini memainkan peranan yang besar apabila mereka membuat kemunculan semula di dalam manga. Contoh yang paling dekat kita dapat tengok adalah Karibu lah kan. Mana taknya dalam Raid on Onigashima, Karibu lah watak yang telah membekalkan makanan untuk Luffy ketika Luffy telah kehabisan tenaga berlawan dengan Kaido yang kita dapat tengok dalam chapter yang ke-1021 muka surat 16. Dan yang terpaling besar peranan yang dimainkan oleh watak Karibu ni kita dapat tengok dalam chapter yang ke-1056 yang lepas. Yang mana melalui watak ini, Oda telah meninggalkan kepada kita kita satu soalan yang sangat besar yakni siapakah the certain someone yang dimaksudkan oleh karibu yang dia ingin beritakan kepada watak tersebut berkait ancient weapon Poseidon dan juga Pluton Ha, pos sekejap sebelum ni aku telah pun menghasilkan satu video yang membincangkan teori tentang a certain someone yang dimaksudkan oleh karibu ni dalam video aku yang bertajuk siapakah certain someone yang dimaksudkan oleh karibu so kalau korang nak tahu siapakah certain someone tersebut berdasarkan pendapat aku korang boleh layan video tu lepas ni Okay? jadi timbullah satu persoalan bagi aku iaitu kenapakah baru sekarang Oda nak highlightkan cover story tentang Caesar ni. Sedangkan sudah hampir 4 tahun Whole Cake Island Arc yang merupakan arc terakhir menunjukkan watak Caesar ni tamat which is during 2018. Mungkinkah Oda melakukan hal sedemikian rupa kerana Oda ingin menunjukkan ataupun menggunakan watak Caesar ini untuk memainkan satu peranan yang besar. Maka aku berpendapat bahawa kita bakal melihat the returns of Mad Scientist. Adakah Mads akan muncul kembali seperti mana kemunculan semula Lunon Rocks yang dikatakan oleh Sengoku dengan mengaitkan gabungan kuasa antara Big dan Kaido So kalau korang nak tahu kenapa aku berpendapat sedemikian rupa Make sure korang tonton video ni sehingga ke akhirnya So jom Let's proceed with the content Firstly, aku akan terangkan kepada korang serba sedikit berkaitan dengan match ini supaya kita sama-sama berada dalam satu landasan perbincangan yang selari. So that korang akan lebih jelas dengan apa yang bakal kita bincangkan selepas ini. So match merupakan satu research team yang terlarang yang telah aktif pada 24 tahun yang lepas. Match ini terdiri daripada empat orang ahli iaitu Dr. Vega Pang, the world greatest scientist, Vince Mok Judge, the supreme commander of Jorma Double Six, Queen, the beast, Pirates All Stars dan juga Caesar Clown, the creator of Smile. Devil Fruit. Pasukan saintis terkemuka ini memfokuskan kajian mereka terhadap senjata dan salah satu daripada kajian mereka yang paling termasyur adalah berkaitan dengan lineage factor yang dikenali sebagai The Blueprint of Life Itself. Namun sayangnya setelah The World Government mengesan aktiviti mereka akhirnya pasukan ini terpaksa dibubarkan dan Dr. Vegapang telah pun berkhidmat dengan The World Government manakala Judge Caesar dan Queen telah membawa haluan mereka masing-masing. So guys, kenapa aku berpendapat bahawa akan berlakunya kebangkitan semula MADS ini? Sebenarnya adalah disebabkan oleh flow dan pattern penceritaan yang Oda telah sajikan kepada kita semua sejak akhir-akhir ini. Maksud aku macam ni. Kita dapat tengok dalam chapter yang ke-1058 ini sendiri macam mana Oda menyajikan kepada kita penggabungan semula ex Shichibukai yang telah membentuk organisasi yang baharu yakni Cross Guild selepas pembubaran Shichibukai supaya Merin tidak memandang rendah kemampuan dan kekuatan mereka. Dan yang menariknya pula Cross Guild siap membuatkan Merin pula diburu. Sebelum ini juga kita pernah ditunjukkan dengan pembentukan aliansi antara dua dua maharaja lautan which is Big Mom dan Kaido yang mampu memberikan satu kerisauan yang besar kepada pihak Merin kerana besarnya kekuatan kedua-dua Yonko ini sekalipun Big Mom dan Kaido mempunyai keegoan yang tinggi kerana kekuatan dan jajahan takluk mereka masing-masing yang besar namun keegoan tersebut telah diketepikan oleh mereka berdua apabila mereka melihat ke arah satu matlamat yang sama iaitu untuk mengumpulkan The Ancient Weapon dan mendapatkan One. jadi tidak mustahil seperti mana Oda pernah menyatukan Shichibukai dan Oda pernah menyatukan Yonko-Yonko ini Oda juga bakal menyatukan menyatukan semula saintis-saintis gila ini apabila mereka sekarang berada dalam keadaan yang terdesak dan tidak lagi mempunyai ego dalam diri masing-masing. Yalah, mana taknya? Sekarang Judge tengah terdesak untuk selamatkan anak-anak dia daripada Whole Cake Island. Si Caesar pula terdesak nak selamatkan diri mereka sendiri manakala si Queen pula sekarang sedang meringkuk di dalam penjara Udon. Dan memang betul yang Queen telah pun diserang oleh Ryukugyu dalam chapter yang ke-1053 yang lepas. Namun, sebagai seorang pemakan buah Devil Ancient Zoan, Queen mempunyai kemampuan untuk self-healing dengan ...cepat dan mampu untuk kembali pulih. Jadi, sekiranya Caesar benar-benar bersatu dengan Vinsmoke Judge... ...mereka hanya perlu untuk mendapatkan Queen sahaja... ...bagi membangkitkan semula Matt. Hal ini dikatakan demikian kerana dengan cara mereka bertiga bergabung... ...pasti dan pasti mereka mampu untuk menumpaskan mana-mana sahaja saintis... ...yang ada dalam dunia One Piece... ...termasuklah The Greatest Scientist in the World, Dr. Vegapunk. Akan tetapi, sekiranya mereka tetap bergerak sendirian... ...mereka akan tetap kekal pada tahap yang sama... ...yang mana mereka semua telah tidak mampu untuk berhadapan dengan era yang baharu ini... Kita dapat tengok yang Judge telah menyaksikan sendiri Kelemahannya setelah dipermainkan oleh Big Mom Caesar langsung tidak ada daya dan upaya Untuk mempertahankan diri dia Dan diperlakukan seperti kanak-kanak spastik Dan Queen pula telah tewas dengan Sanji Yang merupakan salah satu subjek kajian daripada Judge Maka mereka bertiga ini Tidak berada pada taraf yang sama dengan Dr. Vegapunk Sekiranya mereka bergerak bersendirian Dan hanya akan mampu Untuk mencapai tahap standing Dr. Vegapunk Apabila mereka bertiga bergabung Maksud aku macam ni Memanglah Vince Mock Judge mempunyai keupayaan Untuk melakukan human clone dan human modification namun tak semua daripada eksperimennya itu berjaya dan hanya mereka yang terpilih sahaja yang mampu mempunyai kuasa yang hebat seperti mana Ichiji, Niji, Sanji, Yonji dan juga Reju seperti mana gerakan Sparking Red, Dengeki Blue, Stealth Black, Winch Green dan Pink Poison sedangkan Dr. Vegapunk mampu untuk menghasilkan klon bagi Bartolomeo Kuma dan setiap klon itu mempunyai kemampuan dan kekuatan yang sama Caesar Clown pula sememangnya mampu untuk menghasilkan Devil Fruit Artificial namun demikian Devil Fruit Smiles itu tetap Mempunyai kekurangan Kita dapat lihat Sekalipun kuasa buah tersebut Menjadi kepada pemakannya Namun hanya sebahagian Badan mereka Yang dapat merasakan Kekuatan tersebut Contohnya Seperti Holdem Yang hanya mempunyai singa Pada bahagian perutnya sahaja Sedangkan Dr. Vegapunk Mampu untuk menghasilkan Klon bagi Devil Fruit Kaido Yang dimakan oleh Momonosuke Dengan suksesnya Tanpa ada cacat cela Melainkan sebab Kelemahan Momo sendiri Yang gayat Jadi naga Momo tu Main bawah aja. <laughs> Kemudian kemampuan Queen yang mampu untuk menghasilkan virus harta murti seperti Ice Demon dan Mummy. Pastinya Dr. Vegapunk mampu untuk menangani virus tersebut. Sebab sebelum ini, Chopper pun mampu untuk mengatasinya. Dan kemampuan Queen untuk meniru ataupun plagiat hasil kerja orang lain pula sememangnya merupakan satu advantage untuk Queen. So, daripada sini kita dapat tengok power scaling yang ditunjukkan oleh Oda antara keempat-empat saintis ini yang mana kehebatan Dr. Vegapunk sahaja sama dengan kehebatan Judge, Caesar dan Queen apabila dikabungkan. So guys, berkemungkinan Oda akan menyajikan kepada kita semua dengan perlawanan saintis menentang saintis pula pada masa yang akan datangnya nanti. Yalah sebabnya sebelum ni kita telah disajikan dengan pertarungan antara Lanun menentang Lanun which is yang paling banyak kita tengoklah dalam One Piece ni. Lanun menentang Merin pun sama, kemudian pertarungan antara Merin menentang Merin pun sudah, yakni pertarungan antara Akainu dengan Aokiji yang kita dapat lihat dalam manga pada chapter yang ke-150. Seterusnya pertarungan antara samurai dengan samurai pun pernah, perlawanan ninja dengan ninja pun dah settle, pertempuran antara haiwan menentang haiwan, Minx versus Beast Pirate pun sudah. So antara yang kita belum disajikan lagi adalah pertarungan antara saintis menentang saintis. And aku berharap sangat yang Oda akan menunjukkan kepada kita pertarungan antara saintis ini agar kita semua dapat menyaksikan sejauh manakah kemampuan dan kekuatan yang ada pada Dr. Vegapunk itu sendiri yang merupakan antara salah satu watak yang masih lagi misteri sehingga ke hari ini. Dan aku juga sebenarnya tak sabar juga nak tengok kehebatan inventor macam Lindbergh tu kan dengan The Commander of Revolutionary Army tu. Dan sekiranya pertarungan ini benar-benar akan berlaku. Ketiga-tiga saintis gila ini yakni Judge, Caesar dan Queen perlu bersatu untuk menumpaskan Dr. Vegapunk. Aku yakin seandainya mereka bergabung, segala kemampuan yang sedia ada pada diri mereka dapat ditingkatkan, menghampiri kesempurnaan dan kajian Caesar untuk menghasilkan Giant Human akan dapat diteruskan dengan kelengkapan yang dimiliki oleh Germa Kingdom, KX Launcher yang mampu untuk menumbangkan seorang Yonko juga akan dihasilkan dalam skala yang lebih besar. Mass Murder Gas milik Caesar juga bakal memainkan peranan penting dalam gabungan aliansi mereka. Manakala Queen yang mampu untuk meletakkan semua semua kebolehan Jerman Double Six Commander dalam satu jasad boleh digunakan untuk menghasilkan askar yang luar biasa daripada hasil human modification and cloning yang dihasilkan oleh Vince Smoke Judge. Puh, memang seru habis guys. Sebab tu, aku dari sebelum ni lagi tak sabar-sabar menantikan kemunculan semula match ini dan sangat-sangat berharap yang dorang akan buat kemunculan semula. So guys, that's all I have untuk perkongsian kita pada kali ini and please teruskan support YouTube channel Kimi untuk mencapai 150,000 subscribers dalam masa yang terdekat. Sikit je lagi guys lebih kurang 10000 je ah uh, nak capai target tersebut we can do it guys insyaallah berjumpa lagi dalam video yang akan datang and until then my gang there is no god except allah assalamualaikum warahmatullahi